Assalamualaikum and good afternoon. Okay, um last week kita dah go to example 1 calculate the bending moment, eh, sorry bending moment, bending reinforcement. So, uh, how actually we calculate the bending reinforcement? First we need to find the loading first. Then we find the MU, make sure the M is less than MU and then calculate the area of steel and After that, we refer to this table that we finally find the which uh, size and number of bars that suitable or appropriate to be uh, designed for the beam. This uh, according to the size and such. Eh, and the load. Alright. Um. Next, we're going to go to the shear reinforcement. So kita dah dapat bending reinforcement. Dah okay. Okay, for y 25 kita boleh dapat lah. Okay, next kita nak cari shear reinforcement. So how we going to do this? So this is the calculation. Okay, so um the in shear reinforcement, we know that uh, shear reinforcement is uh, actually uh, tugas dia adalah to the function kita cari kita design for shear reinforcement. Why we need to do that? Because we need to resist shear shear force okay ataupun shear stress okay dia nak kita nak resist that shear so that kita punya beam ataupun any other elements tu uh, not break into two and mostly um yang berkaitan normally in shear adalah uh, beam okay sebab kita ada beam yang macam ini ayah Uh, we have the beam and the support here and there is a force from top and also there's a force from the support. Normally ini akan menyebabkan shear lah whether it's diagonal shear ataupun another one eh. Okay. Um, okay W here. W kat sini bukan mas. Uh, w kat sini adalah load eh. Ataupun uh, is a load lah. <laughs> okay, so because you dah tengok dekat depan ni ada W eh. If you still remember, it is ultimate design load. Okay, which is 73.048. Okay, this one adalah per meter untuk satu meter. Okay, next what we going to do. Okay, what does it mean? So, 73.048 kilonewton per meter ni maksudnya total load maksudnya you dah masukkan termasuk dengan uh, dia punya factor of safety include for impose and that load um, you masukkan together so it become 73.048 okay maksudnya total design load okay so total design load ni untuk satu meter okay sekarang ni your beam here is 6 meter so you need to time 6 meter so that you will get it like in in apa dalam dalam rupanya akan jadi macam ada satu point load yang it is 438.288 but it's not point load eh sebenarnya dia bukan point load ini cara kita macam view dia saja eh Okay, so maksudnya total load untuk beam tu sebenarnya semuanya adalah 438.288. Okay, untuk setiap satu, untuk setiap, untuk se untuk semua enam meter, sorry. Untuk semua enam meter eh. Okay, so here the load is actually 438.28, for six meter long. Okay, <coughs> and then we know that bila kita ada load as much as this, so um, the force yang akan push up the beam upwards because whatever going down must go up eh gitu. <laughs> Macam lagu dah. Okay uh, kena ada another uh, kena so maksudnya R ni adalah reaction dia. Okay. Support dia lah. Reaction daripada support yang push it up. So normally for beam yang memang balance like this meaning seventy three point zero for it ni memang for 6 meter long balance eh kanan kiri sama kita boleh terus bahagi saja um, total design load here divide by 2 ok so maksudnya sekarang ni kat RB ni 219.144 ok here also 219.144 ok so both load uh, both are support push up dia ke atas banyak 2.144 and total design load untuk 6 meter adalah 438.288 okay balance okay so, um, it says here okay V V ni apa ingat balik V kat sini ada bagi dalam um, uh, apa nama ni formula V is equal to shear force. Okay, so shear force dekat mana, dekat mana-mana lah. Any point of the section. Okay, sebanyak itu. Alright. <coughs> 219.144. Okay, V. Alright. Um, and then we need to find shear force at a section. So, section kat mana. Normally kita akan kira benda ni biasanya dekat area-area sini lah. Maksudnya area-area yang mana dekat dengan support. Sebab area tu yang paling critical because dia ada two force coming from different no opposite direction. So dia bertentangan, dia berlawan dekat situ. Jadi kat situ normally um, shearing will happen lah. Okay, shear failure ni. Okay, formula. So we need to find shear stress at a section. Any section maksudnya section Tapi kita kira semua section kat sini. Okay. We need to divide it dengan dia punya B and D. Okay. Maksudnya kita nak cari dekat section. Kan you still remember kalau sebelum ni kita buat kita bahagi dengan yang dekat area dia kan. Masih ingat eh. Okay. So ini bukan Kan kita ada shear dengan bending kan um, Shear dengan banding lah Shear dengan normal force Shear force, normal force Kalau normal force dia memang normal Maksudnya ber perpendicular dengan uh, Our cross section Okay but this one we are talking about shear So shear is per per Parallel Parallel <laughs> Okay dengan uh, Cross section tu okay. So like this lah it is Uh, selari Okay Bahagikan dengan area of cross section Tapi kita jangan bagi dengan H Because H tu dah termasuk dengan all those uh, Bukan effective depth Maksudnya dah total height kan Maksudnya dah termasuk dengan cross cross, uh, Dengan concrete cover size. So kita tak masukkan uh, That one <coughs> Kita masukkan uh, Dia punya B Masih lagi B And effective depth. Okay uh, divide kan dia. Okay so you dah the V which is two one nine point one four four. Kat sini nampak ada two one nine point one four four. Okay. So inilah dia punya shear shear force dekat section yang kat sini ni sebab kita tengah nak kira dekat area yang ada column ni and then maksudnya ada support and then divide kan uh, convert dia jadi Newton. Because here it is in Kilo Newton. Kenapa nak di Convert dia jadi Newton Because Kita nak dia dalam Newton per mm square. Okay. Lebih senang Kira. Okay Kalau you buat dalam Kilo Newton nanti Nombor ni akan jadi kosong poing kosong kosong Kosong. Okay. And divide With. Ingat juga uh, Awak punya. Awak Letak B awak 300. So bila ni dalam app dalam Newton biasa kita akan buat Newton per mm. Kita tak letak Newton per meter meter square. Eh. Tak letak macam tu eh. Kita tak akan letak per mm. Okey, Newton dia akan selalunya bergabung dengan mm. Okey. Divide dengan 300 and then divide juga dengan d which is yang sebelum ni saya pakai 55. 2 refresh balik. Tengok saya punya effective depth here. I round it up to 552. <coughs> Okay. After I dah dapat the value of, uh, what is it? Yeah. I dah dapat, so I dah dapat um, shear stress at a cross section. Cross section kat sini lah. Okay. I need to also make sure this value here, okay, must be uh, less than permissible stress. If you still remember this formula mana I dapat <coughs> Kita nak compare tu <coughs> It is actually kat mana ya Oh dekat sini Ini dia okay sebelum ni saya cakap kan kita nak elakkan Failure mode yang kedua which is diagonal compression kita ma must make sure that <coughs> kita punya shear stress okay at section tu must be less than 5 newton mm ataupun 0.8 uh, square root fcu whichever is lesser okay page 36 okay <laughs> refer lah pada you punya handout yang saya bagi so you akan nampak benda ni okay uh, at ini adalah satu formula sebab kita nak elakkan di second failure mode and also <coughs> sebenarnya um, okay ada juga dekat sini masa shear reinforcement class 3 for page 41 ada juga make sure ada juga uh, um, satu keadaan <laughs> yang kita must make sure that V ni must be less than this one eh. Okay. So, itu yang you kena compare. Okay. Bila kita tengok dekat sini. Okay. Kita dah, kita calculate. And kita dapat 4.382 because our FCU is actually 30. Okay. So, <coughs> bila kita kira, so kita dapat 4.382. Ataupun sebenarnya dia kata ataupun 5 newton over mm square. Which one is lesser? So the one yang lesser is this one Okay, so janganlah compare dengan 5 Okay, ini yang lebih rendah Okay <coughs> Bila ini yang lebih rendah Kita compare dengan shear force at cross Sorry, shear stress at cross section Kita dapat permissible stress ni is bigger than So maksudnya sekarang One, kita dah check Yang um, Apa tadi? Compression failure compression failure will not happen lah to our uh, beam okay because second failure mode ni maksudnya compression failure diagonal compression okay diagonal compression ni kita kena make sure that uh, the value maksudnya shear stress at any at a point tu le less than 0.8 square root fcu ataupun 5 newton over mm square which one is lesser alright Good. Okay, ini checking sahaja. Okay, check dan okay. Alright. Then we go to the next one. Okay, you nampak this formula. This is like a very complicated formula. Okay, kenapa kita nak kira ada this formula yang complicated ni because kita nak tahu macam mana kita nak design shear reinforcement tu. Whether we going to design it seperti dalam table ini. Okey, ini table ini. So dalam table ini kita tengok ada less than 0.5 VC throughout the beam and then kalau macam ini and kalau macam ni lah. Okay. Tengok ada macam-macam. Okay. So kita kena tengok dari segi ini. So you nampak VC ni apa? Okay, VC ni apa? Ingat balik, VC ni adalah <coughs> shear stress apa? Untuk concrete. Okay, design concrete shear stress VC. Ni refresh balik ya eh, masa minggu last week. Tapi kita belajar masa kelas yang ni lah yang I explain macam ni kan. <coughs> okay, so ini yang kita nak cari VC ni. Maksudnya concrete ni sebanyak mana dia boleh resist stress, uh, shear stress. Okay, tapi kalau bila konkrit dah boleh resist banyak tu je, maksudnya kita kena provide more dari segi link dia lah untuk resist stress. Maksudnya additional. Kita nak tahu sampai level mana konkrit boleh resist. Okay. The balance is we going to resist it using uh, shear reinforcement. Okay. <coughs> Alright. We go to back. Forward. We go forward. Okay. <coughs> This is the formula. Okay. Tengok balik yang tadi. Formula tadi. you akan faham lah. <laughs> Mana saya korek-korek semua formula ni. Okay. <coughs> Here you nampak eh, ada 100 AS divide by BD. So since I malas nak buat semua dalam satu ni. Satu formula ni. Because the formula going to be very complicated kita kira asing lah. Like that eh. I calculate the hundred AS over BD uh, dekat luar. Okay. So hundred AS. AS ni uh, apa still area tadi. Okay. Maksudnya yang kita provide eh. Bukan yang kita kira AS tu. Kita dah kira at eh, dah kira AS. Kita dapat satu enam satu lapan. Kita provide pula satu sembilan Enam kosong ni Okay We provide this one So this one dia uh, area, Still area Provided Okay We provide Not required Yang ni required Okay Ini yang provide Okay So masukkan yang Provided One nine Six zero Divide by the BD Three hundred and five five two You will get one One, one point one Eight four Okay Okay After that, finally we can put this formula inside this uh, big formula here. Okay. So 0.79 nampak eh. And then square root 100 AS. Square root pula. Uh, Pucat kuasa 3. Uh, 100 AS over BD. So you nampak 1.184. Okay inilah saya masukkan kat sini. Pucat kuasa 3 Okay 100S ni Okay but here Okay you nampak 30 divide by 25 is not even in the formula So uh, macam mana pula formula ni Tiba-tiba ada formula lain pula dalam ni Okay Back to our <laughs> Asyik kita ke belakang ke belakang dia <coughs> Ini dia Okay Dekat sini uh, It says here For characteristic concrete strength Greater than 25 Maksudnya sekarang Kalau you punya FCU Okay Lebih daripada 25 Newton over mm2 Ataupun grade dia lebih besar Lebih besar daripada 25 Mungkin you pakai grade 30, 35, 40 The values in this table May, may be multiplied by FCU Divided by 25 square root. The value of FCU should not be taken as greater than 40. Okay. Maksudnya FCU tak boleh diambil besar lebih besar tapi kita tak akan pakai sebenarnya lebih besar 40. so don't worry. But FCU here maksudnya sekarang kalau lebih besar pada 25 mungkin you pakai 30 mungkin you pakai 40. You need to put this formula Inside This big formula here Okay Formula yang kat sini ni Ini formula yang tadi Formula yang panjang tu Tapi in linear version eh Tadi tu lebih Eh uh, Yang lebih I letak in structured version eh Ini linear version So you masukkan this formula Inside this formula Okay Masukkan je FCU uh, Square root Eh pucuk kos 3 FCU divide by 25. Okay. So sebab hanya kerana FCU yang you provide lebih besar daripada 25. So you need to put another thing inside which is this one lah. So you nampak eh. Darab punca kuasa 3, 30 bagi 25. Alright. And then another thing that you see is uh, Punca kuasa 400. Okey ini kita dah tambah. Ini kita tambah. Maksudnya kita tambahlah dekat dalam formula ni dia duduk kat depan. So you ada another one yang dekat sini. Uh, expression that you kena uh, apa letaklah dalam formula tu which is punca kuasa 4, 400 bagi D. Okey. So memang dalam formula okey 400 bagi tapi kenapa saya tak letak tak ada. Saya darab satu je here. Okey I just Uh, multiplied by 1. So why I multiply it by 1? Because it says here when D, our effective depth is bigger than 400, kita akan pakai punca kuasa 4, 400 per D ni adalah equal to 1. Macam mana ada benda ni? Banyak betul dia punya syarat-syarat hidup dia. Okay, you nampak kat sini. It says that 400 divided by D should not be taken as less than four members without shear reinforcement. Okay. So, you dah nampak dekat situ. Okay. Okay. It's 400. <tongan> <tongan> eh, bukan. Okay, sudah mabuk. Buka ni. Ini dia. Should not be taken as less than one for members. Should not take it as less than one for members with shear reinforcement providing a design shear resistant of blah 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 ni. Okay, so itu masuk ya. Bila, <coughs> oh mak uh, bila kata kan awak punya D ni lebih besar daripada mana dia? lebih besar dari 400, okay. Maksudnya awak tak boleh ambil dia less than 1. Macam mana pun kalau kata ke part less than 400, eh bigger than 400. Okay, so example eh, bila awak kira. Okay, sebab sekarang ni awak punya D adalah 5, Berapa tadi? 5. 5.2. So 552, 400 divide by 552 square root 4. You akan dapat Okay I'm done I dah kira so uh, you akan dapat cuba try ya eh. 0.923 okay you akan dapat 0.923 value ni less than 1 so kita tak nak D ni less than 1 okay sorry D pula dah kita tak nak value yang kita kira dekat sini ni less than 1 okay. Contohnya, you letak nombor lain, you letak 400, 500 kali pun you akan dapat less than one. You letak 400 baru dia akan dapat I rasa lah <laughs> Yes Should be kalau you letak dia uh, For example, 400 eh You bagi dengan 400 juga You akan dapat value dia 1 Okay Kalau you letak 500 You akan dapat value dia 0.946. Okay. Tengok Dia bila less than 400. The bigger than 400 je kat sini. D ni lebih besar daripada 400 je. You letak dekat bawah ni. Value yang aku kat sebelah dia ada square root kuasa 4 ni. Value dia automatic akan jadi less than 1. Okay. No, so we don't want that to happen. Okay. That's why kita pun um, ada rules macam ni lah sebab kita tak nak value the less than one eh. So that's why kat sini darab satu sahaja. Okay because this one value one ni refer pada ini. Alright. Okay so itu yang kita kena kira. Kita dah kira VC. We are done with VC. So kita masukkan je lah value yang kita dapat ni. Eh lupa pula saya. Yang bawah ni ya. Eh. Jangan lupa there is this uh, this one yang is it, it is in the formula mana formula masih ingat lagi dalam ini eh Okay ada ini i pun tak tahu ini nama dia apa okey figures of m uh, unit weight ke unit weight ni sebenarnya apa benda um, this symbol M is 1.25 Okay, so 1.25 ni fix lah Ikut dalam formula So you put this 1.25 Ini semua saya ambil pada BS eh? Bukan saya buat cerita sendiri <laughs> Okay, 1.25 You kira-kira you akan dapat um, 0.7104 If I'm not 4.5 something something Okay Uh, um, I cakap 3 decimal places but dia sebenarnya value dia 0.710 eh. Ha. So ada 0 kat belakang. So that's why dia 2 decimal places dan yeah, kosong je kat belakang. Newton over mm square. So this is um, the resistance of the capacity of the concrete resistance. So concrete awak boleh resist banyak ini sahaja. Okay. So kita tengok macam mana kita nak design kita punya concrete so we have this uh, what we call it where the V must be uh, where the V is bigger than 0.5 VC so ini semua ada dalam table inilah okay this one tengok balik table page 41 okay less than 0.5 VC throughout the beam C note number one the minimum need should provide all beam structural importance blah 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 and kalau macam ni okay you kena provide minimum link provide okay and seterusnya okay so dia ada a few things that you kena check lah okay so ingat ada 0.5 VC ada VC plus 0.4 and ada juga 0.8 FC uh, 0.8 square root FCU but this one kita dah kira earlier kita dah make sure that um, the beam is less than 0.8 square, square, root fcu earlier eh. Kita dah kira. Okay. So kita ada that three things that kita kena make sure. Okay. Kita kira first dengan 0.5 VC. Sebab kalau 0.5 VC ni kita just provide minimal link saja eh. Tak tak berapa pun. Tak peduli sangat pun because the beam can resist shear. Okay. Um, dengan, the, the, dengan Concrete that we provide it can resist here Alright so that the formula Formula pula So kita kira 0.5 VC So 0.5 times 0.71 So kita dapat 0.355 Okay look at the value Of V yang kita dapat tadi Okay value of V Here is 1.323 Okay obviously VC Um 1.323 1. one point. okay so obviously here you think kat sini uh, the v that we have is 1.323 okay okay the uh, shear force at the section eh? shear stress sorry at the section okay uh, v our v 0 0.323 obviously is bigger than 0 0.3 five five here. Okay. Maksudnya lebih besar maksudnya V is bigger than zero point five V C. Okay. Memang itulah kita dapat. Okay and then we try to check um whether uh, it also exceed VC plus zero point four because that's another thing we have check to check. Kalau dia uh, bigger than VC zero point four so which one macam mana sebenarnya cara kita nak design dia. Alright, kita pun check. So, kita check VC plus 0.4. So, 0.7 plus 0.7, kita dapat 1.11. Okay. So, 1.11, obviously, our V, 1.323. So, obviously, 1.323 ni, okay, adalah lagi besar daripada 1.111. 1.11. Obviously, lagi besar. So, right now, dia adalah yang mana satu Dia lebih besar daripada VC plus 0.4 But less than 0.8 square root FCU Okay Memang less lah eh, Sebab kita dah check Masa Kita kira permissible stress ni Okay so kita dah check Our V memang less than Value ni Okay ataupun uh, 0.8 square root FCU ni Bigger than the V that we uh, Our V eh From the uh, Force Okay At or from, Sorry from the sheer stress bukan force stress is stress alright so if we are in this situation so much situation masa satu kita so we have one two three situation so it is actually v is bigger than vc yang ini okay Link or links combined with band up bar not more than 50% share is provided by still may be in form of band up bar bla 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 Okay where links only provided ASV bigger than do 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 Which is this is the formula lah Kalau dalam uh, Cara senangnya Sebab itu tulisan yang segabut segabut Okay so kita tak nak tulisan segabut segabut ni Okay So kita kena design dia based on this one. Okay. Agak complicated sikit eh. Harap bersabar. <laughs> okay. Okay. The situation right now is sebenarnya kalau kita tengok V kita ni besar daripada 0.5 VC. Okay. And also V also lebih besar daripada 0 tempat. Okay. What we need to do next. Okay. Since V. Okay. Is. Kita ada dua situation. <laughs> kita kena kira. Um, satu bila. Bila keadaan yang paling maksimum ni. Maksudnya kita kena design. <laughs> dia. Ada tempat yang only. Uh, macam mana nak cerita dengan you all ya ada tempat yang only macam ni saja sebab sekarang ni uh, kita punya situation kita dah macam ni okey okey ada sat, uh, area yang kita design dia as this one ada area yang kita design dia as this one okey <laughs> itu masalah dia sekarang macam aku nak cerita senang cerita ini dah macam keadaan yang paling macam maksudnya we can kita kena provide extra link lah maksudnya link kena banyak eh dekat sini. Jadi macam mana nak design satu kita kena design dia hmm, ada kawasan yang mungkin uh, we don't need to put too much link maksudnya link tu tak perlu besar-besar tak perlu banyak dan ada kawasan yang kita kena letak link yang lebih banyak. Okay. Um, macam tu lah. Okay. Uh, sebab ada kawasan macam for example kalau kita tengok kita punya beam ok, kat mana shear paling maksimum shear paling maksimum ok, kalau kita buat shear force diagram sfd eh sfd so dia akan rupa macam ni kan so paling banyak dekat sini paling tinggi maksudnya yang tadilah maksimum which is 1.3 berapa tadi 1.3 berapa tadi ya yeah, dekat sini ok tapi perhaps dekat sini tak sampai pun perlu kita provide link besar banyak-banyak dekat area yang sama membazir. Okey, kat area, area yang kat sini mungkin tak banyak. Okey, area kat sini pun mungkin tak banyak. Macam tu. Jadi, dekat area yang force dia lebih besar ni, shear force lebih besar yang akan um, yang akan um, um, apa? menyebabkan shear stress akan besar jugalah kan. Alat area yang dekat sini. Area yang dekat sini tak perlulah. Design dia besar-besar. Jadi bila yang tak perlu design besar-besar kita akan design dia as macam ini. Okay. Minimum length for whole length of beam. So we going to use this formula instead. Alright. So kita buat yang area yang tak perlu besar-besar ni. Okay. <laughs> Senang cerita lah to, to make it easier for you to understand I kena cakap bahasa pasar-pasar je tak perlu nak uh, explain in very technical way eh. Alright. Um, ini area yang tak besar-besar ni eh. Okay. Ni dia. Alright. According to. So this uh, this one. So kita dah tengok tadi formula. So formula here I make it in simple simple way. Macam tadi dia buat linear. Linear saja kan. Derate macam tu. Jadi kita. Eh tak. Tak tak tak. Tadi formula macam ni lah. Formula yang sama eh. Dengan yang tadi masukkan saja okey ASV divide by SV ni biarkan okey masukkan yang dekat formula ni 0.4B so we know that our B is 300 divide by 0.7 so FYV we know that it is 250 according to the question okey mana question kita ni FYV 250 okey put it inside the formula going to get this value 0.552. Okay. From table. So, kita tengok pada table. Table mana? Kita tak tengok table. Um, uh, our table, previous table. We, so, we going to refer to ASV divided by SV table. So, table ni sebelum ni pun saya pernah tunjuk. It is actually here. Yeah, ASV divide by SP. Masa dalam shear reinforcement bank clause. Okay, inilah dia formula yang tadi tu. Untuk kita nak design dia minimum link sahaja. So kita kena design dia macam ni lah. Pakai formula ini. Okay. Ataupun inilah. Okay. Alright. Ini dalam version uh, yang lebih senang you tengok eh. Okay. Masukkan dalam formula. You're going to get 0.5% Tu. Refer pada table yang ni So we know that link That kita kena provide adalah 10mm Sebab kita sebelum ni kita dah assume Dia 10mm Stick to 10mm eh because itu adalah Link yang kita dah assume earlier So 10mm links At 275mm Center so mana saya dapat ni Saya tengok 0.5252 ni Kita refer pada table Ini so kita kata kita nak pakai 10mm So kita dapat 0.5 52 tadi five two. okay zero we know that ayo the value of a is malo apa hal di sini stress betul lah aku ngamdalane suka tugas ni siri lor s v divide by s v we know that is zero point five five two okay so zero point five five two here look at this table so it is ambil value lebih besar daripada 0.52 because this is the minimum SV divide by SV so we going to use this one ok tengok pada 10mm diameter link Okay, yang mana satu so we have this what 0.571 Okay, so ik, tengok dekat sini lah spacing dia 275 Okay, so here it says that from table provide 10mm link 275mm center SV by For example, okay, 2.517 either side of mid span of beam. So mana I dapat 2.5517 ni? Okay, we know that, okay, dekat hujung beam ni, okay, shear force dia, ini SFD eh. If you wonder what is this, this is SFD. You know that SFD adalah shear force diagram. Okay, <laughs> I explain balik. So in the shear force diagram, Okay. We know that the maximum Shear force adalah 1.323 1.323 ni apa? Our V lah Okay maksudnya shear force dekat sini Maximum adalah 1.323 Because kat sini kita punya reaction tu Okay but then Up until VC plus 0.4 Sebab sampai VC plus 0.4 ni je Yang kita boleh uh, uh, Design dia as nominal link Ataupun minimum link Okay. Sampai 1 point oh VC plus 0.4 ataupun 1.11. Mana saya dapat 1.11? Tengok balik kat sini. VC plus 0.4. 1.111. 1.11. 1 .11. Okay. So sampai 1.11 ni je kita design dia as nominal link ataupun minimum link according to the table yang sebelum ni kita tengok page 41 if I'm not mistaken. Kita kena patah balik. Okay. Okay. Minimum link For whole section Ha, ini dia Minimum link bukan whole, whole length eh Maksudnya sampai length yang Mana yang kita kena design dia As this one sahaja eh Minimum link Ataupun nominal link sahaja Okay um. Alright Mana saya dapat 2.5 fungsi Okay ini cara dia So I nak tahu Sampai mana I kena design dia As ini Okay I nak this value of X. Okay. We know that X adalah sama dengan satu point satu satu Okay. X ni value yang kita tak tahulah kalau berapa meter panjang ni adalah satu point satu satu. So kita nak tahu berapa panjang meter ni untuk satu point. Sampai yang sampai value sampai panjang ni saja sampai this length only that we going to design as SPC plus one point one one. Okay sampai uh, panjang ni saja eh. So one sampai 1. 1.11 point. Okay. And then tiga, kalau 3 meter. Okay. Obviously V dia adalah 1.323. So macam ni lah. So I cross multiply. So I cross multiply. I akan dapat. Eh <laughs> kena explain <express> satu-satu kah? <laughs> okay. One point Dia yeah, akan dapat One point oh one point three two three x equal to three point three three three. Okay, so x is equal to three point three point three three three. Bahagi dengan one point three two three. Okay. So, you akan dapat 2. Oh man. I salah kira rupanya. 2.519. Sebenarnya I tak salah kira ni. Mungkin sebenarnya I kira secara direct. Maksudnya, I pakai 1.1104 bla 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 something ni. So, macam dia lebih tepat lah. Okay. <laughs> Tapi, never mind. Uh, kita boleh. Is it 1. Ya betul 1.323 betul Mungkin I kira I kira direct code Okay never my code yang ni lah So it is 2.519 Okay It is 2.519 meter Okay so up until here Maksudnya X awak ni sampai sini saja Yang awak akan kira dia Okay awak akan kira dia 2.519. Maksudnya sekarang ni 10 mm link 275 mm center. Okey maksudnya dari sini sampai sini you design dia supaya link ni 275 saja dia punya spacing. Okey maksudnya sekarang ni awak punya beam macam ni. Okey beam is long like this and you have this uh, what we call it. This is cross section kat sini eh. Ni potong dekat sini. Okay, so you the beam itself is Macam ni dia berpusing-pusing, link, link, link ni berpusing-pusing So size ni panjang ni adalah 275 mm Spacing dari the one to another adalah 275 mm Eh sorry 275, 205, 2519 Apa lah? Eh betul lah 275, apa dia? aku gila kan? 275 mm mm. Betul, betul, betul. 275 mm. Okay, maksudnya untuk panjang ini saja. So, panjang yang ni macam mana? Okay, because of this one dah lebih besar daripada VC plus 0.4. Okay, bukan less dah. Okay, dekat sini you kena design dia uh, as VC lebih besar pada 0.4 but less than square root Uh, 0.8 times square root uh, FC Okay. So itu the other one That you have to design here Alright Ini Okay So ingat that tadi Balance dia uh, Macam ni Okay Ini kat tengah Ini 3 meter 3 meter kan Panjang half-half eh Okay So sampai sini Which is 2. Berapa 519 2.519 saja yang yeah, you, you design dia as uh, 10 mm with spacing 275 eh the balance here you need to design it as this one lah okay so we have another formula which is as asv divide by sv b v, v minus vc divide by blah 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 okay formula yang ni sama juga kita dapat daripada mana daripada um, This table also Ini ataupun kita nak senang tengok Oh kat sini lah Okay Itulah formula dia Eh Saya okay. rasa ni macam terbalik ni Okay salah You jangan tengok formula sini Saya letak formula ni terbalik sebenarnya Oh my god Daya Apa kau buat ni Okay Formula ni terbalik sebenarnya Okay Kita tengok formula itulah Okay sebenarnya formula ni yang betul I yang susun gila Okay sorry Sorry sangat-sangat Mesti you confused tadi Okay terbalikkan dia Okay So ini formula yang untuk V plus, uh, bigger than VC plus 0.4 But less than uh, 0.8 square root FCU Okay Pakai formula atas ni For the another one Okay So we going to look at that Alright This is the formula. So you masukkan je again formula sv divide by sv di, biarkan kat sini masukkan dalam formula this one. Uh, 1.323 V ni 300 VC masukkan 0.71 N per mm square divide by 0.87 darab dengan fyv which is 250 over N mm square. You akan dapat 0.46. Okay So, with this 0.4846, 0.846 again we have to look at into this uh, table, the same table as ASB divided by SB. So, 0.846, this is the nearest, we uh, make sure also it is 10mm, jangan pakai 12mm sebab kalau pakai 12mm, link you dah lebih besar, kita dah assume awal-awal itu adalah 10mm, use it, okay. So ambil yang ni lah Which uh, the spacing is 175 So tadi 225 sekarang 175 Okay nampak beza dia Maksudnya bar you akan lebih dekat-dekat dekat di -dekat -dekat seri Maksudnya dia berpusing tu jar jarak, spacing dia lebih dekat-dekat 175 175 jarak dia eh Jadi you kena letak bar dekat sini lebih dekat-dekat lah dekat di dekat area Okay inilah dia Okay And also, kita kena tengok juga maximum spacing of link, kita must make sure eh, is 0.75D, which is 0.75 times 552 adalah 414. Maksudnya sekarang, awak kena tengok yang awak provide sebelum ni, okay, contohnya ini, 275 ni, okay, dan juga ini, 125 ni, tak lebih besar daripada maksimum spacing maksudnya kalau spacing lebih awak provide banyak tu sekalipun spacing dia terlampau besar melebihi this value pun tak selamat juga okay because jarak ni jarak between oh my god teruknya aku lukis okay antara sini dan sini mestilah less than 414 mm okay okay and then mana I dapat 0.483 ni? Okay. So 0.483 ni. <laughs> ini sebenarnya bukan 0.483 lah sebab tadi I dah da betulkan balik. It is 2.519. So if you kira 3 meter but tolak dengan 2.519. you akan dapat 2.481 Okay So this is 2. 0.481. So here is actually 0.481 meter. Okay. Jadi maksudnya sekarang kat sini balance dia adalah 0.481. Mana I dapat ambil 3 meter ni separuh ni sebab kita tengah kita sampai separuh saja eh. That's so, why tadi I ambil 3 meter sebab dia kan memang cross dekat tengah ni. Okay. Jadi 0.481 ni Balance lah 3 meter tolak 2.5 Dia dapat 0.481 um, Okay Jadi itulah sebenarnya Desainnya Okay Lukislah dia jadi macam ni Okay Lukis cross sectionnya Okay uh, 40, 25 Ini yang kita dapat earlier Masa kita kira bending reinforcement Ingat lagi ni Okay And then we have this 552 effective depth So effective depth 552. Alright. And then you have R10 links. Memang size kita punya link R10. Kita dah habis design for one. Sebab ini yang kalau kita letak sampai dia punya spacing and such tu dekat dalam detail design lah. Ini kita buat cross section design saja eh. <coughs> and mana saya dapat 48. So you dah tahu bel you punya Uh, BIM ni 600 so 600 tolak 552 you akan dapat balance dia 48 so I pun letak lah balance daripada uh, centroid ni daripada effective depth ni ke bawah adalah 48 lah Okay, B adalah 300 and then kalau you nampak kat atas ni you pun confuse me kenapa ada bar dekat atas ni sedangkan before this I, I did mention that ini adalah singly dia tak ada bar kat atas dia tak ada bar ada mungkin bar tu kalau yang kita design tu adalah untuk resist compression Okay because kalau singly I kata bawah ni ada tension bar kan Atas tak ada bar Okay itu singly Betul ini memang singly memang bawah ni ada uh, tension bar Ini tension bar Atas ni bukan compression bar Kalau you nampak ke nama dia hanger bar bukan compression bar. Apa kerja hanger bar ni? Because ialah untuk connection. Okay macam mana? Because you nak letak link keliling bar you. Okay keliling ni. Kalau tak ada bar kat atas ni macam mana dia nak ikat? Faham tak the idea itself? Macam mana nak ikat? Macam ni? Because you going to bend link keliling bar ni. Maksudnya dia jadi petak macam ni kan? Okay macam mana you nak bend dia so that Uh, dia akan tegak macam tu Kalau tak ada pengikat dekat sini Nanti you akan dawaikan dia Ikat dia betul-betul kan Okay Kalau tak ada bar kat atas ni Macam mana ikat Kena ada eh Kalau tak nanti you nyeling, link Link you tak ada benda ni Just imagine Macam mana dia nak <laughs> Okay So dia mesti ada this one For the sake of connection And also nak connect this one With another beam perhaps That you going to Connect it together So that's why you need this Hanger bar Okay. So that is the purpose. This is not compression bar. Okay. So normally for this, hi, pardon me, 2Y12. Contohnya lah. Okay, size dia 2Y12. Okay. Itu contoh saja. Okay. Alright. Itu saja for this um, Example. Okay, thank you so much. I akan buat another separate uh, video for, uh, for um example number two. All right. Uh, thank you so much and have a nice day, everyone.